the most useless life aku pernah buat. Sebab aku bosan. Aku tengah driving jauh. I need peneman. Gitu. Today is 21 Pilots playlist days. What's up? Eh, patat kau. I takkan tengok kamera, okay? Sebab I nak driving. Hello semua, apa khabar? Hari ni hari apa, guys? Lupa pula. Hari ni hari Ahad. Kita, siapa-siapa yang cuti tu, cuti lelok. Alah-alah hari Ahad tu, pergilah tolong mak ke, makcik ke, pergilah buat apa-apa yang patut pun. How is your puasa, guys? Wait, first time wait, aku buat live sambil dalam kereta. Kot rasanya dia. And the only reason why I live because jalan ni I dah biasa lah. I on way balik rumah, okay. Kalau I bawa ke highway ke apa, memang tak lah aku nak live. Tapi tak apa. Aku pincang, guys. Kita orang kucing ke? Bukan. Sik. Kami miak sepenanjung. Tapi kami pergi belakang kerja kelakar pasal sawak. I guna filter ni lah, princess. Sebab muka I tak princess sangat hari ni. Tapi aku bawa pasang something tau. Bila aku tengok straight and then camera kat bawah je ni, mata aku juling. I sebenarnya juling dah. Macam, juling juga aku ni. Tadi buat apa Insta story kan. Masa kita tunggu kat traffic light kan, bawa apa-apa. Tengok balik macam, maan julingnya mata. Hey. Korang ni yang puasa-puasa ni jangan tiba-tiba lunch pula. Pandai kelakar. Kita okey lah. Kami wait. Kami banyak teman. Miak Sarawak, Nana Shimi, siapa lagi? Jonathan Deng, siapa lagi? Sarawak. Nana's family lah. Banyaknya orang Sarawak sebenarnya yang ajar I cakap. And I love Borneo, Sabah and Sarawak. Macam tak tahulah. Aku selalu cakap kalau aku bukan lahir kat Kedah, aku memang lahir kat Borneo. There's something about the Bornean region that makes me like macam woop. Macam tu. Please jangan speak Korea. Kenapa jangan? Aku nak nanti I nak apa nama dia? Kepada siapa yang tak tahu, Hanbil. Hanbil kan dah sampai KL. Aku sabar jap, nanti aku belajar lagi dengan dia. Aku sabar jap. Aku jumpa dia minggu depan. Chugyo! Chugyo! Macam tu. Chugyo! Kimchi jjigae juseyo! Jom kita kahwin. Tak nak. Aku tak nak kahwin. Kawan ke kahwin? Kahwin je pula. Sekarang pasal pula. I don't know. Awak yang terpilu tu maybe sebab yang tu bawah TV3 kan. Saya pun tak check sebenarnya. Maybe dia nak keluarkan kot sebab season 2 or maybe the next season of the show. Selalunya macam tu lah kalau cerita tu ataupun macam kalau video kita orang dekat YouTube tu, kalau dia orang nak keluarkan, maksudnya dia orang kena standby untuk new season. So maybe Immortal Songs ada season baru. Oh, dia orang nak muak ngai, pasal dia delete. Harap-harap tak loh. Ni filter gang memang tak lah muka aku macam ni. Oi. Wah lah. Okay. Siapa nak tengok awak yang terpilu tu boleh pergi dekat Tim Manis punya Instagram. Kat situ dia apa habis screenshot, screen recording every single performance ada kat situ. Okay.
If I was a Disney character, this is how I look like. Okay. I'm not really reading the comments because though I'm driving, but hari ni I tak rasa pun macam hari ni hari Ahad. So ramai sangat kereta. Ramai sangat kereta. Banyak sangat kereta. Tapi I tak makan lagi hari ni. I macam dah puasa. Should I puasa? Eh, nanti kalau I puasa, geng, korang nak tengok ke? Buat video-video macam ke dah korang dah... Kita boleh je try puasa kan? Tapi, itulah. Kita try something. Kan I bukan Melayu kan. I try puasa. Puas tu yang Melayu try tak puasa. Boleh tak? Kita buat video macam tu. I puasa, you tak puasa. Okay tak. Macam tu lah. Nanti dulu kita selalu try. Dulu masa kat sekolah senang sikit lah sebab kita pergi sekolah kan. Lepas tu ada kawan-kawan Melayu semua. And then sekarang tu lah. Every year at least I'll do one day lah, you know. Because the moral values of bulan puasa or bulan Ramadan, I think is beautiful. Sebab I suka dalam setiap religion dia ada satu benda ataupun satu upacara or acara, you know what I mean? Yang buat kita grateful, buat kita grounded balik. And it's things like this lah. Like in every religion ada punya. So in Islam, I really like the fact that macam bulan Ramadan ni, kau kaya mana bang, kau tak boleh makan. Sebab kau kena tahu nasib orang luar daripada circle you macam mana. That is really nice lah. I like things like that when it comes to religion lah. Okay, so cun eh. So I puasa, korang semua tak puasa. Okay tak? Okay, so kita janji lah. I puasa, korang semua tak puasa. Siapa-siapa tanya, jangan cakap I lah. But okay je. Boy, hampa ni duk bagi pula pick up line. Tak nampak kau weh. You see my face? Nampak tak? Okay, ingat tau, esok I puasa, korang semua tak puasa. Okay tak? Jangan main-main. Apa nanti, hopefully, I think third week lah. Third week macam tu, I pick a day I puasa. And then apa nama dia, korang semua janganlah tak puasa. Korang puasa je lah, aku main-main je. Okay, jangan ni kan, kena kecam kan, viral kan, masalah pula. But selamat menyambut bulan Ramadan guys. Nita makin chubby. Yeay, I sebenarnya tengah nak naik berat guys. Siapa-siapa ada tips-tips ke apa lah, DM I please. I sumpah I aku dah try macam-macam cara dah. Bukanlah try macam-macam cara, aku tak pergi gym, aku tak ambil supplement pun semua yang tu, I tak nak. Ada orang bagi tahu juga, makanlah McD setiap hari. Aku macam, aku tak makan McD. You know what I mean? Like, bukan aku tak makan McD. Like that is not, it's literally aku anak selera kampung. Okay, aku kat rumah makan nasi dengan telur dengan sambal belacan. Bukan makan spicy chicken McD loves. You know what I mean? So a lot of people tell me, oh, you gotta eat a lot. Which I am eating a lot, but I do lah. I hopefully there's like some type of not supplement lah. Tapi kalau vitamin, I okay. So siapa-siapa ada idea tu, DM sis, tolong sis, okay. Ni. Okay gang, di sini saya nak mengumumkan kenapa saya buat live ni sebenarnya. Esok saya nak kahwin. Dengan siapa saya tak tahu lagi.
Tapi I bagi tahu esok I post, okay? Siapa-siapa nak kahwin esok, kita jumpa dekat ni, eh. Dewan Taman Tun Dato' Ismail, I tunggu sekejap, siapa sampai kita kahwin. Settle masalah. Okay guys, I'm actually almost arriving. I like, how to say, hari ni punya mood lah, sebab Ahad kan. Tapi kena, semua orang still keluar apa semua. Kenapa orang tak duduk rumah? Okay, I nak sampai dah. Okay, gang, aku gerak dulu. Apa-apa, siapa nak kahwin, wajar lah, esok aku jumpa kat ni. Apa nama dia? Dewan TTDI. Aku tunggu tau. Tapi aku tak pakai baju pengantin, aku pakai baju basuh je. Terima aku seadanya. Okay, bye. Have a blessed week, everyone. Okay, because tomorrow is new day. Have a blessed Ramadan to those who are celebrating. And siapa-siapa yang kerja hari ni, selamat bekerja. Ha, nampak tu? Macam mana tu? Siapa yang kerja tu, kerja leklok. Siapa yang tak kerja, rehat leklok. Hari ni hari Ahad, pergilah tolong parents or jiran or something, okay? Apa-apa pun, stay safe. And cuy, macam penutup emboss pula. I'll see you guys next time. Okay? Nanti Papa Roger, okay? Aku macam awkward pula, tak tahu macam mana nak let go this phone call. Bila nak buat live lagi, tak tahulah mi Farul. Kita tengok macam mana, okay? I buat live ni sebenarnya tak ada hala tuju. Banyak live-live macam ni, so tak ada hala tuju, you know. Kain lah, yalah weh. Lama gila weh, tak jumpa Kain. How are you, Kain? Yes, I go JB. There is two on Twitter. I tak faham. Apa ni? Syah Rasul masuk Islam. Hang lah masuk Islam. Jangan suruh aku masuk Islam. Hang tahu kan Islam tu apa? Suruh orang masuk tapi hang sendiri pun tak pandai. Apa lah? Islam tu indah. I know need people to tell me, okay? Like, tak apa, benda-benda macam tu kita tak buat bising, nanti masalah besar. But yes, if only I can show you guys the DMs that I get that are like damn weird. Like religiously weird. Like macam like they literally thought that macam, yes, I'm not Malay, yes, I'm not Muslim, tapi aku duduk dekat Malaysia, guys. Like, the religion is not like macam kita tak tahu apa-apa. Dok, kita tahu je. Faham tak? Kita semua tahu je. Tapi sometimes kalau dapat DM yang yang lebih-lebih tu, macam nak tampak enggak lah orang tu. Tapi tak apa, selalunya makcik-makcik. Tapi tak apa, saya maafkan lah. Tapi don't do that, guys. Don't be that kind of people, okay? No matter what religion you are, jangan PDM orang suruh baca tu, suruh baca ni, suruh buat tu, suruh buat ni. Okay, tu je. It's my point of view. Tu je, serious. Okay lah, aku nak sampai lah. Aku pun nak cakap bye daripada tadi, tak cakap bye-bye. Okay, bye guys. Acap kaya ni pahai weh. Takpelah. Okay, bye semua. Terima kasih sebab mengikuti gelagat luar biasa saya.